Hai guys, dan selamat datang. Kembali lagi bersama saya Fazli di acara MWC 2019 di Barcelona. Di hadapan ini merupakan peranti daripada Hisense, iaitu Hisense A6. Peranti ini sedikit istimewa. Ia mempunyai dua skrin pada bahagian hadapan dan juga belakang, dan sedikit kelainan pada skrin belakangnya sebelum itu. Skrin utama yang digunakan di sini adalah sejenis Super AMOLED berukuran 6.0 inci pada resolusi Full HD+. Ianya merupakan skrin biasa yang anda boleh gunakan untuk kerja harian anda. Tetapi apabila bergerak ke bahagian belakang, anda akan dapati pada bahagian belakang ini mempunyai skrin yang sedikit unik ataupun lain daripada biasa, kerana ianya menggunakan skrin sejenis e-ink screen. Ianya berukuran 5.6 inci dengan resolusi HD+. Namun jika dilihat pada skrinnya, ia tidak memaparkan sebarang warna dan juga resolusinya nampak sedikit pelik dan juga tidak tinggi. Tujuannya adalah untuk menjimatkan bateri, dan kata pekerjanya ia dapat bertahan selama 1 minggu kerana ianya hanya memaparkan warna hitam putih dan juga menjimatkan bateri. Semasa penggunaan saya sendiri, saya dapati jika anda scroll ke kiri atau ke kanan ataupun melihat kamera, membuka kamera dan sebagainya, akan nampak sedikit peninggalan, ataupun jika menggunakan AMOLED screen, anda memanggilnya sebagai burn-in screen. Di situlah apa yang berlaku di sini. Mempunyai desain kaca dan juga besi, atasnya tak ada apa-apa. Bergerak ke bahagian kanan, terdapat pengimbas cat jari, turut berfungsi sebagai butang kuasa, butang arah suara. Di bawahnya pula mempunyai USB Type-C, speaker. Pada bahagian kiri hanya terdapat butang untuk menyuruh pembantu maya seperti OK Google. Chip pemprosesan yang digunakan di sini adalah Octa-Core Qualcomm SD660, mempunyai RAM sebesar 6GB, storan pula bermula 64GB sehingga 128GB. Kamera utama di sini adalah 12MP, satu kamera saja, dan bahagian hadapan menggunakan 16MP sensor. Sedikit kecewa apabila menggunakan Android Oreo dan juga bateri 3300mAh sesuai untuk digunakan bersama e-ink screen ini. Walau bagaimanapun, kata Hisense, peranti ini masih lagi belum dipasarkan secara meluas dan masih lagi dalam mode protokol. Jadi itu sahaja dulu pandangan pertama kami terhadap peranti Hisense A6 ini. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.